Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada Dr. Ramla. Saya Julia binti Damat memegang kad metrik BA 19161096 dan rakan saya Nur Atika binti Abdul Aziz memegang kad metrik BA 19161076. Dalam video ini kami akan membentangkan tugasan tutorial soalan kedua yang bertajuk dengan menggunakan contoh yang sesuai, bincangkan bagaimanakah sikap atau tindakan stereotip boleh membawa kepada prejudis dan diskriminasi dalam masyarakat. Saya Nur Atika binti Abdul Aziz akan menerangkan konsep-konsep dan contoh-contoh prejudis, stereotip, dan diskriminasi. Konsep yang pertama ialah prejudis. Menurut Bahari dan Jasmine, prejudis merupakan penilaian negatif terhadap seseorang berdasarkan identiti kumpulan mereka. Penilaian ini melibatkan penghakiman dan tidak adil karena prejudis merupakan pemikiran buruk mengenai orang tersebut. Prejudis mempunyai prasangka yang positif tetapi dalam bilangan yang sangat sedikit karena majoritinya pemikiran prejudis adalah negatif yang banyak disebabkan kebencian dan mereka juga menjarakan diri dari etnik yang tidak disukai serta terjadi juga penghinaan etnik. Dan prejudis juga disebabkan mana-mana kumpulan bukan saja secara penilaian terhadap etnik, malah terhadap kelas sosial, umur, agama, dan banyak lagi. Prejudis juga berlaku secara otomatik dan tiba-tiba tanpa disadari dan berlaku jika mereka mendapati mereka berinteraksi dengan kumpulan etnik yang lain yang mempunyai status yang lebih rendah daripada mereka. Seterusnya, saya akan terangkan konsep stereotip yang dipetik dari penulis Bahari dan Jasmine. Stereotip ini merupakan kenyataan umum yang negatif terhadap etnik lain, seperti gambaran atau pandangan secara berlebih-lebihan tentang sesuatu perlakuan baik atau yang buruk. Perkara ini terjadi jika berlakunya pertembungan antara etnik-etnik. Stereotip ini menyebabkan suatu kumpulan etnik memandang rendah terhadap etnik yang lain sehingga membatasi interaksi mereka. Dan contohnya pemikiran mereka adalah dengan memandang seperti etnik lain seperti pemalas, tidak cerdik. Stereotip boleh menyebabkan prejudis jika tidak dibendung. Konsep yang terakhir adalah diskriminasi. Disebabkan prejudis dengan memberi layanan yang tidak baik menyebabkan munculnya diskriminasi. Layanan dan tindakan yang diberikan kepada mereka tidak adil serta kelompok ini tidak diambil bekerja dalam dan kadangkala bentuk fisikal juga sering dijadikan sebagai bahan ejekan. Disebabkan golongan ini datang dari kelompok minoriti, mereka sering menjadi sasaran kepada kelompok majority. Slide seterusnya saya akan kongsikan sedikit mengenai contoh-contoh prejudis, stereotip, dan diskriminasi. Oke, saya akan mulakan dengan prejudis. Sebagai contoh, prejudis juga wujud dalam kalangan guru-guru terhadap murid-murid yang tergolong dalam etnik minoriti, sehingga menyebabkan guru-guru ini bersikap pilih kasih dari segi layanan terhadap murid tersebut dan memandang rendah etnik murid tersebut. Dengan perilaku yang sebegini di kalangan setengah guru menyebabkan perpaduan etnik sukar dicapai. Malahan bukan kepada murid saja, malah terdapat juga sikap prejudis sesama guru, seperti guru-guru membatasi pergaulan dan interaksi dengan guru-guru yang berbeza etnik dengan mereka. Bukti ini dirujuk daripada Hugh dan Samsu. Kita pergi kepada contoh selanjutnya, yaitu stereotip. Oke, contoh yang pertama, majikan yang enggan menerima bekas banduan untuk bekerja dalam syarikat mereka karena persepsi sebahagian majikan yang negatif terhadap mereka dan enggan menerima banduan tersebut karena majikan mengambil langkah yang berjaga-jaga. Buktinya, melalui kajian
Terdapat banduan-banduan yang tidak diterima bekerja di syarikat-syarikat tertentu karena pemikiran majikan yang bimbang. Banduan tersebut terjebak semula dalam kesalahan lalu mereka yang akan merugikan pihak majikan. Contoh yang kedua, orang Cina memandang negatif kepada orang Cina yang masuk dan memeluk agama Islam karena beranggapan bahwa Islam hanya boleh dianuti oleh orang Melayu, sehingga mereka diberi layanan yang teruk karena tidak diterima oleh masyarakat, sehingga mereka akan berhadapan dengan pelbagai risiko seperti dipinggirkan, dihalau dari rumah, serta orang yang masuk dalam agama Islam tidak akan diberikan harta pusaka oleh keluarga mereka karena anggapan negatif terhadap orang mualaf, sehingga orang Cina berpikir kaum mereka yang masuk Islam hanya untuk kepentingan tertentu sahaja. Oke, contoh yang terakhir ialah diskriminasi. Diskriminasi wujud dari segi upah. Contohnya, upah lelaki lebih tinggi berbanding perempuan. Selain dari upah, guna tenaga wanita juga rendah berbanding lelaki. Hal ini disebabkan oleh sikap majikan yang memupuk sifat diskriminasi dengan menganggap wanita sukar diterima bekerja berbanding lelaki karena banyak kelemahan seperti kurang berkemahiran, tidak komited terhadap pekerjaan, dan tidak sanggup untuk bekerja lebih masa karena mempunyai komitmen dengan keluarga. Kami mengambil contoh stereotip yang berlaku di Amerika Syarikat yang akan menyebabkan terjadinya prejudice serta diskriminasi dalam masyarakat di negara berkenaan. Pertama sekali, bagaimana kedatangan orang berkulit hitam ke Amerika Syarikat. Setelah berjaya menerokai dan memperoleh kekayaan dari dunia yang baru, terutama pada abad ke-15 dan 16, yang mana dunia barat pada ketika itu telah mengalami pertumbuhan yang pesat dari segi ekonomi serta kemakmuran. Akibat daripada itu, kewujudan terhadap keperluan tenaga manusia sangat diperlukan bagi menampung kepelbagaian terhadap sektor ekonomi yang dibangunkan oleh sesebuah negara seperti negara Amerika Syarikat ini. Hal ini terjadi juga akibat daripada Transatlantic Slave Trade atau lebih dikenali sebagai pemerdagangan manusia abdi rentas lautan Atlantik telah dijalankan secara besar-besaran dalam sejarah dunia. Dalam pemerdagangan ini dianggarkan di antara 12 sehingga 12,8 juta orang berkulit hitam dari tengah dan barat Afrika diperdagangkan ke negara Amerika Syarikat. Hamba abdi ini dijual kepada pemilik ladang-ladang seperti kapas, tembakau, tebu, koko, serta kepada pemilik lombok emas, perak, industri pembinaan, pembalakan, dan akan dijadikan juga sebagai pembantu rumah. Walau bagaimanapun, sistem perambahan di Amerika Syarikat kekal dijalankan sehingga tahun 1950-an yang akan membawa kepada diskriminasi kaum secara terang-terangan serta persengketaan kaum berdasarkan kulit yang akan menyebabkan nasib kaum kulit hitam ini tidak terbela sehingga ramai yang mati dibunuh, disiksa oleh kaum berkulit putih. Kedatangan orang berkulit hitam ke Amerika Syarikat akan menyebabkan tindakan stereotip yang akan terjadi yang akan membawa kepada prejudice dan diskriminasi di Amerika Syarikat. Perkara ini kita dapat lihat apabila anggapan bahwa kaum berkulit putih ini adalah pihak superior, manakala kaum berkulit hitam pula adalah pihak inferior. Hal ini akan menyebabkan berlakunya diskriminasi kepada kaum berkulit hitam, terutama dalam sektor pendidikan, yang mana pendidikan kepada kaum kulit hitam haruslah diberikan dengan sepatutnya tanpa adanya pengasingan terhadap kaum ini, yang jelas memperlihatkan bahwa mereka tidak diberi layanan yang adil dari negara berkenaan. Sebagai contoh, kaum berkulit hitam tidak diberi kebenaran untuk bersekolah di tempat orang berkulit putih. Selain perambaan, perilaku perbudakan juga tidak adil terhadap orang yang berkulit hitam, terutama dalam bidang pekerjaan. Hal ini karena pemikiran terhadap pekerjaan yang sangat rendah sesuai dengan kaum berkulit hitam, seperti tukang kebun, tukang masak, dan lain-lain. Golongan ini bekerja di bawah majikan yang berkulit putih, dan majikan mereka itu akan memperlakukan mereka dengan sangat kasar.
Hal ini akan jelas apabila seorang budak berkulit hitam melakukan kesalahan. Budak tersebut akan dihukum dengan sangat kejam. Kehidupan orang berkulit hitam semasa perbudakan sangatlah menderita di Amerika Syarikat. Oleh itu, tindakan stereotip yang diterapkan oleh kaum berkulit putih akan menyebabkan berlakunya tindakan prejudis serta diskriminasi terhadap golongan berkulit hitam seperti kanak-kanak ini. Seterusnya, perkara ini semakin menjadi-jadi apabila aksi protes anti kerajaan dan pembangkang sivil telah menyebabkan krisis antara pihak aktivitis dengan pihak kerajaan. Selain itu, hal ini dapat dilihat pada tahun 2016 yang mana penyokong calon Presiden Amerika Syarikat dari Parti Republikan telah mewujudkan sikap diskriminasi terhadap Presiden berkulit hitam di negara berkenaan yaitu Barack Obama. Anggapan daripada penyokong Parti Republikan lebih kuat berlaku yang mana golongan ini menganggap bahwa warga Afrika Amerika ini sebagai golongan yang lebih ganas dan cenderung menjadi penyenaya. Hal ini jelas memaparkan sikap diskriminasi kaum terhadap serta stereotip terhadap kaum berkulit hitam yang akan tetap berlaku terutama ketika Donald Trump dipilih sebagai Presiden Amerika Syarikat seterusnya. Secara kesimpulannya, penambahan ilmu pengetahuan sangat diperlukan, lebih-lebih lagi mengenai kepelbagaian etnik perlu diperbanyakkan dan ditelusuri lebih lanjut bagi mengurangkan sifat-sifat seperti bias, prejudis, stereotip, dan diskriminasi dalam diri. Karena tanpa ilmu yang cukup, sifat-sifat stereotip, diskriminasi, dan prejudis sudah pasti makin menebal dalam diri masyarakat. Selanjutnya, peningkatan pahaman mengenai sensitivity terhadap budaya lain dapat menimbulkan kesadaran masyarakat agar dapat menghilangkan sifat yang dapat menghancurkan perpaduan dalam sebuah negara. Karena dengan adanya pemahaman tersebut, sifat yang buruk dapat dielakkan bagi mencapai keharmonian dalam negara. Sekian saja daripada kumpulan kami. Terima kasih kepada Dr. Ramla kerana sudi mendengar pembentangan kami.